Perikatan National Chief Muhyiddin Yassin said the coalition is ready to face off with PN in the upcoming Melaka state election. He said the two coalitions are set to clash if there is no clear signal from BN on cooperation. Bahawa kami bersedia untuk bekerjasama. Persoalan yang membangkit apakah pihak yang sebelah sana bersedia ataupun tidak. Jadi kita tidak dapat satu jawapan yang tegas dan jelas. Saya sebutkan kalau tidak ada syarat yang jelas, kita akan pesu ikut apa keputusan yang telah dibuat oleh Perikatan Nasional Kebangsaan. Dan parti-parti dalam itu pun iaitu Bersatu, PAS dan Gerakan juga bersetuju kalau kita perlu berhadapan dengan tiga penjuru, kita bersedia hadapi. UMNO and BN's cooperation with other parties in the Melaka snap polls is expected to be decided next week. UMNO President Ahmad Zahid Hamidi said the matter would be discussed at meetings involving the Political Bureau, UMNO Supreme Council and the BN Supreme Council.